TV KPM Anak tu min abwa mitawabi' لو كان أن مرفوعاً لكان نحت مرفوعاً لو كان المنحوذ منصوباً لكان نحت منصوباً لو كان المنحوذ مجروراً لكان نحت مجروراً هذا مما سنتعلمه ما هذا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila barnamish menengah atas Antum Ma'i Luqman Hakim. InsyaAllah al-yawm sana ta'alam an mandah muhimah Ya'ni al-lughatul arabiyah al-mu'asirah ma'aman Haya nanzur ila syakhsiyah zatiyah syekhuna ustazuna al-yaw Jom kita saksikan profil ustaz kita hari ini Ma'ana fi studio huwa al-Ustaz Muhammad Fidaus Mazani. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa haluka al ya Ustaz? Ustaz. Alhamdulillah, al al tamam. Wa anta? Alhamdulillah ana bi khair aidan ya Ustaz. Ini kali pertama kita bergandingan, betul kan Ustaz? Betul. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz Muhammad Fidaus Mazani yang sudi bersama dengan kita hari ini. Okey Ustaz. Mal mawdu' al-yawm sanurakiz. Maklumat yang kita perlu tahu. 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 Maklumat yang kita belajar iaitu tajuk an-na'at. Okey, tahu. Maklumat yang kita perlu kita nak fokuskan kepada tajuk an-na'at tingkatan Maklumat Jadi terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Muhammad Fidaus Mazani merupakan guru Al-Lughah Al-Lughatul Arabiyah Al-Mu'asirah dari Sekolah Menengah Agama Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Okey Ustaz, tanpa buang masa, jom kita teruskan kelas pada okay. hari ini. Tafal bal, okay. ya Ustaz. Okay, baik, terima kasih uh, Da'i Hakim. Sama-sama. Okey, Baiklah, uh, para pelajar ataupun murid-murid sekalian, uh, pada hari ini kita akan belajar tajuk na'at Eh, tajuk naat ini sebenarnya di bawah bab kawang uh, dan kita akan pelajari pada tingkatan 4 hmm. uh, dan kita akan tengok pertama sekali adalah definisi ataupun yeah. apakah konsep naat ini sebenarnya. Baik. Okey, okay. Ustaz boleh tekan uh, ke bawah. Salah. Hmm. Okey, okay, ini adalah uh, baik... Uh, lirik lagu tadilah okay. kalau dah nak nyanyikan balik boleh <laughs> oh ini yang dinyanyikan oleh murid kita sebentar okay, tadi tu saya lah baik ustaz apa okay. bila kita lihat nyanyian yang dialunkan oleh murid kita sebentar tadi sedap suaranya apa kaitan video tadi dengan pembelajaran kita hari ini Okey, kalau kita dengar nyanyian tadi tu, dia memberi satu gambaran awal Okey. kepada apa yang kita nak pelajari dalam uh, tajuk naat. Ya. Eh, di mana di dalam uh, kalau kita tengoklah lirik lagu ni dia hmm. ada uh, ceritakan jenis-jenis uh, naat yang ada dan apa function, eh, Baik. apakah fungsi naat itu uh, dan selain daripada naat, apa perkataan lain yang kita boleh uh, namakan dia dan sedikit daripada sudut hukum i'rab dia eh apabila kita belajar nahwu memang dia tak boleh lari betul daripada hukum i'rab yeah. marfu' mansub dan sebagainya lah sedikitlah gambaran awal hmm. okey baik okey so, okay, teruskan okey Ustaz boleh tekan bawah Okey, ta'rif Eh, ta'rif adalah definisi lah. Mm -hmm. Naat. Okey, kita tengok sama-sama. Dia kata di sini, okey, ma an naatu an naatu huwa, huwa tabi'un yadullu 'ala sifatin fi ismin qablahu wa tajibul mutabaqatu bainahuma fi. Okey, dia ada beberapa perkara. Eh, yang pertama Baik. fil jinsi. Okey. Wa fil adadi. Okey, wa salisan fit ta'yin. Ta wa rabian fil i'rab. Okey, kita tengok apa eh daripada awal tabik. Okey, bila kata tabik ni maksud dia perkara atau benda yang mengikut, dia follow. Okey. Okey. Ya dunlu ala sifatin. Jadi dia follow satu perkataan lain yang merujuk kepada sifat mm -hmm. ataupun karakter, eh adjektif sesuatu objek itu. Okey, fi ismin qablahu. Maksudnya sifat bagi perkataan sebelumnya. Baik. Ha, okay. Tabi'un yadullu ala sifatin fi ismin qablahu. Okay, jadi ismin qablahu di sini kita namakan dia sebagai matbu'ah. Matbu'ah. Okay, Baik. Okay, so kita ada dua perkara. Pertama adalah tabi' Okay. Kedua adalah matbu'ah. Matbu'ah. Okay, yang datang dulu siapa? Matbu'ah. Okey itu perkara pertama. Okey dan yang kedua tabi' akan datang kemudian. So dia akan follow. Tabi' ni dia buat apa? Uh, uh, salah. Matbu' ni dia buat apa? Tabi' akan ikut. Baik. Ha, kalau si mata ni berlari, dia pun berlari okay. juga. Ha, apa saja dia buat, dia akan ikut. Okey, tetapi daripada sudut apa yang dia akan ikut? Okey, hmm. kita tengok. Watajibu al-muta al-mutabaqah ni maksudnya perlu sama eh. perlu selaras seragam bainahuma antara keduanya. Okey, antara apa? Si matabok dan juga si tabik tadi dalam empat perkara dia perlu sama. Okey, pertama adalah fil jinsi. Jinsi ni dia apa, murid, murid Dia adalah jantina objek. Dalam bahasa Arab memang kita ada jantina. Okay. Ada lelaki, ada perempuan. Hmm. Eh, kita panggil muzakar, kita panggil muanas. muanas. Jadi nak kata kalau si matabok tadi tu dia adalah lelaki. So, Baik. Tabik pun kena jadi lelaki juga. Kalau muzakar, kena juga muzakkar. Muzakkar kalau muannas kena muannas. Faham? Okey, kemudian uh, yang kedua fil adadi daripada sudut bilangan dia. Okey, bilangan kalau tunggal, tunggal. Eh, kalau dua orang, dua orang, kalau ramai-ramai perlu sama. Baik. Okey, dan yang ketiga fit ta'yin. Ta'yin ni adalah daripada sudut ma'rifah dan juga nakirah. Okey, secara umum uh, benda paling basiclah kita nak tahu kalau kita kata, kata makrifah ni dai dia ada alif lam. Ah, Salah satu lah, dia ada banyak lagi yang yeah. lain. Okey, dia ada uh, alif lam. Dan kalau kita kata nakirah dia tak ada alif lam. Betul. Nah, jadi bila mana si matabok ni dia ada alif lam, maka tabiq pun kena ada alif yes, lam right. begitu juga sebaliknya ya. Okey, dan yang keempat adalah i'rab ya. Hmm. Perlu sama tetapi uh, yang mana satu? Dekat i'rab ni perlu sama daripada sudut hukum i'rab. Uh, hukum Arab ada. Kalau untuk isim ada tiga, pertama mar, uh, ada empat lah sebenarnya. Eh. Hmm. Mabni, Marfu, Mansub dan juga Majrur. Okay, jadi ini yang perlu sama. Okay, kalau kata Marfu, so mm -hmm. dia panggil Marfu juga. Okay. Okay. Jelas. Baik. Konsep definisi na'at. Hmm. Okay, baik. Okay, summa so, ya ustaz. Jadi wa sama atabing na'tan. Maksudnya kat sini si tabing tadi yang mengikut tadi namanya adalah naat ad. okey okey dan yang kedua wa yusamma al matbu man'utan naat dan juga man'ut ha jadi tabi' adalah naat ad, matbu adalah man'ut yang mana datang dulu man'ut datang dulu okey yang kedua yang kemudian barulah naat datang okey okay, baik selesai itu adalah takrif kita definisi Betul. kita so mm -hmm. kita akan tengok contoh Okey ini saya bagi al-hawa'u ni'matun 'azimatun. Maksud dia adalah uh, udara itu merupakan satu nikmat yang besar. Okey al-hawa'u ni'matun 'azimatun. Memang ada perkataan naat ad di dalam ayat ini. Jadi kita tengok. Okey, jadi ni'matun itu adalah man'ut, 'azimatun yang kedua itu adalah naat. Ad. Yeah. Ha, jadi si 'azimatun tu dia perlu mengikut si Uh, ni'mah nikmah okey ni sedut rukun mm -hmm. kalau orang tanya rukun naat ad, dia ada dua yeah. pertama anak tu dan yang kedua adalah al manut okey kemudian uh, al hawauni saya masih lagi menggunakan contoh yang sama senang okay. nak tengok eh mm -hmm. al hawauni matun azimatun itu tadi okey yang pertama apa benda yang dia perlu sama antara naat uh, na dan juga manut al mutabaqatu fil jinsi depa sedut yeah. jenis dia jadi kalau kita perhatikan di sini eh Eh perkataan nikmatun itu adalah muannas betul eh jelas ada ta marbutah dekat mm -hmm. belakang okey jadi datang sinaat uh, dekat sebelah dia perlu dalam keadaan muannas juga perlu dalam keadaan muannas juga jadi kalau kita kata hmm. al-hawau nikmatun azimun boleh tak dai tak boleh tak sebab boleh. dia tak seiring tak seiring dah mm -hmm. tak balance seorang lelaki seorang perempuan <laughs> tak boleh betul. Nak lelaki dua-dua lelaki nak perempuan dua-dua perempuan betul. Okay. Okay. Al-hawa'u ni'matun azimatun. Ni'matun adalah perkataan mu'annas. Azimatun adalah perkataan mu'annas. Barulah dia boleh jadi na'at dekat sini. Okey. Okey, okay, kemudian kita tengok al-hawa'u ni'matun azimatun. Okey, apakah mutabakah yang seterusnya fil adat? Ha, jadi kalau kita perhatikan dai nikmatun adalah mufrad betul perkataan mufrad ah ha, musanna dia nikmatani jamak dia adalah ni'am mm -mm. eh okey tetapi kita letak di sini adalah mufrad nikmatun mufrad maka yeah. naat pun kena dalam keadaan mufrad juga azimatun okey tak boleh nak kata al hawa'u nikmatun matani. Hmm, tak boleh tak boleh betul ah ha, seorang mufrad seorang musanna pula tak boleh ha, biar dua dua sekali mufrad yeah. okey baik kemudian kita tengok Nak kena sama kat mana lagi okey al mutabaqatu fit ta'yin ta tadi saya dah sebut eh uh, ataupun kita panggil sebagai ma'rifah kata nama khas mm -hmm. ataupun nakirah kata nama am nak ma'rifah ma'rifah dua-dua nak nakirah nak nakirah dua-dua okey jadi di sini jelas nikmatun adalah perkataan nakirah Yeah. Jelas ada tanwin di belakang itu adalah tanda dia adalah nakirah. Mm -hmm. Okey jadi nikmat adalah nakirah, datang naat sebelah dia iaitu azimaton pun dalam keadaan nakirah juga, ada tanwin di belakang dan dia tidak ada alif lam. Yeah. Maka, betul? Betullah ayat ini al-hawa'u nikmatun azimaton. Okey jadi murid dia tak boleh sebut al-hawa'u nikmatun al-azimatu. Tak boleh. Tak boleh. Al-hawa'u an-nikmatu azimaton depan pula ada alif lam belakang yeah. tak ada mm -hmm. tak boleh. Okey. Dan kemudian yang seterusnya, kita tengok mutabakah pada mana lagi? Al-hawa'u okay. ni'matun auzimatun. Okey. Daripada sudut hukmil i'rab. Dalam yeah. i'rab ni sebenarnya, Dai, kita ada tiga. Baik. Pertama, mawkiak. Okay. Mawkiak ni fa'il, mafulumbih, macam tu lah. Okay. Dan yang kedua adalah hukum. Hukum ni marfuq, mansub dan sebagainya. Ketiga adalah alamat. Ya, alamat ni domah ke, fathah ke, sukun ke, kasrah dan sebagainya. Yeah. Jadi di dalam bab naat ini yang perlu mutabakah, yang perlu sama adalah daripada sudut hukum ikhrab dia. Okay, nak marfuk ke, nak mansub ataupun majrur. Jadi kalau kita lihat di sini, ala unik matun dia adalah dia adalah naat, ad. dia mm -hmm. ikut siapa? Dia ikut nikmatun. Uh, betul. Eh? sebab mm -hmm. nikmatun adalah manuk dia. Dan sekarang ni, kenapa nikmatun itu dia marfuk? kenapa kita kena tahu untuk yeah. menentukan hukum pada naat kena tengok terlebih dahulu hukum pada simanun itu jadi yeah. nikmatun adalah uh, marfu kenapa marfu sebab dia pada kedudukan khabar yeah. jadi disebabkan itu azimatun pun sama kena khobar, kena marfu juga Betul. nikmatun adalah marfu azimatun adalah marfu Maka barulah selesai, komplit kita punya konsep naat kita di dalam ayat. Okey, baik. Terima kasih kepada Ustaz. Jadi apa yang boleh saya simpulkan maksud kepada naat, dia kena sama dari segi empat aspek. Yang pertama jins, yang kedua adat, yang ketiga ta'in dan yang keempat e'raq. Eh. Baik, kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam slot menengah atas. KPM Naat dia ada bahagian-bahagian yang perlu kita belajar supaya tidak keliru. Jadi untuk segmen ini kita nak belajar tentang anwa'un naat bersama dengan ustaz kita iaitu Ustaz Muhammad Firdaus Mazani. Okey ustaz. I... Bagaimana yang disebutkan dengan anwa'un naat? Tafadhol okay, ya ustaz. Kita sambung ya. Okey. Uh, Okey baiklah murid-murid uh, sekalian, kita akan tengok uh, apakah pembahagian naat. Okey. Jadi anwa'un unnaati, okay, jenis-jenis naat dia tak banyak. Dia Baik. ada dua sahaja. Okay, yang pertama adalah naat hakiki dan yang kedua adalah naat sababi. Okay, so saya dah letakkan contoh pada setiap jenis naat ni. Okay, contoh untuk naat hakiki, okay, jaani rajulun karimun. Okay, telah datang kepada aku seorang lelaki yang uh, mulia ataupun yang pemurah. Okay, ini adalah contoh untuk naat hakiki. Okey dan yang kedua contoh naat sababi ja'ani rajulun karimun akhuhu. Jadi kalau hakim tengok dekat sini mm -hmm. uh, daripada sudut lafaz kan apa perbezaan antara naat hakiki dan juga naat sababi. Kalau tengok uh, di mm. naat sababi ustaz dia mm -hmm. ada penambahan. Ada ahuhu. penambahan satu perkataan Betul? pada naat sababi iaitu perkataan selepas naat. Ad. Yeah. Uh, Naatnya adalah pada karim. Mm -hmm. Naatnya adalah pada karim. Okey. Naat hakiki selepas uh, naat uh, naat ini dia tak ada perkataan dia dah habis dah okey okey tapi pada naat sababi selepas naat tu ada pula lagi satu perkataan lain ya yeah. jadi kita nak tahu karimun ni siapa yang karim sebenarnya hmm. itulah daripada sudut makna okey kalau kita lihat contoh naat hakiki eh saya terjemah dia ja'ani rajulun karimun telah datang kepada aku seorang lelaki yang mulia jadi siapa yang mulia rajul itu Baik. Memang tak ada orang lain. Yeah. Masuk pula nak sebab tiba datang pula individu yang kedua. Hmm. Sebelahnya ja'ani rajulun karimun Akuhu telah datang kepada aku seorang lelaki yang mulia saudaranya. Baik. Ah dia buat plot twist kat belakang. <laughs> Bukan si rajul ini yang mulia. Orang lain. Ha orang lain. Khuhu, saudara dia ataupun abang dia. Baik. Jadi itu daripada perbezaan dia, daripada sudut lafaz nampak dia tambah satu perkataan, mm -hmm. daripada sudut maksud dia siapakah pemilik naat ini adalah naat uh, orang sebelahnya itu. Okey, okay, baik. Baik kita tengok. Okey, ini contoh-contoh naat hakiki, okey. Uh, min amsilati an-naati al-hakiki. Saya letak empat contoh untuk naat hakiki ni senang. Naat. Ya. Yeah. Okey senang saja sebab dia direct tak ada orang lain. Mm -hmm. Okey ni uh, mungkin susah sikitlah sebab dia melibatkan musanna, jamak, muzakkar mm -hmm. muannas dan sebagainya. Okey contoh yang pertama min ahdafil madrasah taulidu alqadah almuttaqin. Okey di antara objektif-objektif sekolah mm -hmm. adalah untuk melahirkan para pemimpin yang bertakwa. Ya. Yeah. Okey uh, jadi kita kita baca dulu. Mm -hmm. Eh kita baca dulu okey. So di dalam ayat ni memang ada naat dia, memang ada manut dia. Ya. Okey, ayat yang kedua. Okey, masyaitu ma'a Ahmad wa Zaidin al-mutahammisaini. Okey, ini ada sedikit pattern yang berbeza. Ya. Okey, sebab sebab apa? Sebab manut dia ada dua dua orang. Hmm. Si Ahmad adalah manut, Zaid pun adalah ya. manut. jadi naat al-mutahammisaini ini merujuk kepada si Ahmad dan juga si Zaid. Zaid. Ha, okay. Jadi maksud bahasa Melayu dia, aku telah berjalan okay, bersama Ahmad dan Zaid yang bersemangat. Nah, yeah. ha, yang dua-dua orang tu bersemangat. Mm -hmm. Si Ahmad semangat, si Zaid pun semangat. Jadi uh, nak itu kongsilah dua orang, Ahmad dengan si Zaid. <laughs> Baik. Okay. Kemudian contoh yang ketiga, atas sakur. Ha, Memberi atas sakur. Apa maksud atas sakur? Atas sakur ni adalah ah melepak budaya melepak ya you ad ila al mashakil al ijtimaiya okey akan membawa ataupun mendorong kepada masalah-masalah sosial mm -hmm. okey ada naat ada manut di dalam ayat ni juga okey dan yang keempat contoh naat hakiki adalah tashtariku al talibatu an-nashitatu fil mukhayyam mm -hmm. maksud dia apa maksud dia adalah pelajar-pelajar perempuan yang aktif nashitat Masa dia yeah. adalah aktif eh? mm -hmm. uh, Menyertai Mukhayyam adalah perkemahan Okey, jadi satu, dua, tiga, empat Dia telah menepati syarat-syarat nak jadi naat mm -hmm. eh, Daripada sudut uh, apa nama jantina dia yeah. bilangan dia Adab. dia sama eh mm -hmm. okey kemudian okey kita tengok slide yang seterusnya okey yang saya bulkan warna biru ni mm -hmm. uh, apa dia dai ini adakah al qadah uh... Ahmad mm -hmm. Zaid Al-Mashakil Al-Talibat okay, Siapakah dia? Man'ud, betul kan? Betul, ahsanta Dia adalah man'ud Tetapi di dalam ikhraf Kita tak akan cakap perkataan ini adalah man'ud okay. Man'ud marfu uh, kaza-kaza tak ada Baik okay? Cuma daripada sudut pembahagian saja Murid kena tahu Bahawa mm. apabila ada na'at ad. So sebelum dia ada man'ud okay? Na'at ad, kita akan letak dalam ikhraf Tetapi man'ud tidak yeah. uh, Dia mengikut di mana dia, dia berada Di dalam mm. ayat lah okay, Jadi uh, Al-Qadah Ahmad zaid al-mashakil al-talibat adalah man'ut. Maksud man'ut dia adalah objek yang nak disifatkan, Betul. yang nak di -kan. ya. Okey. Okey, kemudian. Uh, selepas kala biru ni saya bolkan kala merah. Mm hmm. Okey, al-muttaqin, al-mutahammisaini, al-ijtima'iyyah, al-nashitat. Jadi yang kala merah ni adalah naat ad dia. Jadi ya. lengkap eh gandingan antara si man'ut dan juga si naat. Okay, betul. kalau kita nak analyse, eh, kalau kita nak tahlil ayat ini, Al-Qadah Al-Mutakim. Mungkin eh, murid-murid dia akan, Ustaz, tadi kata, kena sama Ustaz. Hmm, betul. Kata laki-laki perempuan-perempuan ni, kodah ni dah perempuan dah ada tah belakang. <laughs> Mana satu ni? Betul. Okey, murid-murid sekalian sebenarnya, Al-Qadah ni adalah perkataan, lelaki dia adalah muzakar. Hmm. Eh? Sebab apa? Sebab dia adalah jama' taksir lil'akil. akil. Yeah. Okey, dia punya mufrat dia adalah Al-Qaid. Eh, pemimpin Al-Qa'idani Musanna Dan Jamak dia adalah Al-Qa'dah Kebetulan ada Ta Mahbutah kat belakang Tetapi yeah. tidak membawa Makna Dia adalah perempuan Dia masih juga ada lelaki mm -hmm. Jadi Al-Qa'dah adalah Muzakkar Al-Mutakin adalah Muzakkar Al-Qa'dah ma'rifah Al-Mutakin pun ma'rifah juga okay, Kemudian Daripada sudut Hukum Eirab pun mm -hmm. Dia baris bawah ni Taulid Al-Qadati, yeah. uh, dia adalah majlur. Mm -hmm. Al-Muttakin pun dia majrur biliyat juga. Jadi sama, Al-Qadah adalah majrur. Al-Muttakin adalah majrur. Jadi dia telah uh, menepati syarat untuk menjadi na'at. Begitu juga, nombor dua, Masyaitu Ma'a Ahmad Wa Zaid okay? Al-Mutahammisaini. Jadi kita tak boleh nak cakap Masyaitu Ma'a Ahmad Wa Zaid Al-Mutahammisaini. Betul. Kalau tak nanti dia akan jadi seorang saja Betul. sedangkan dia nak merujuk kepada uh, dua orang iaitu mm -hmm. si Ahmad dan juga si Zaid. Jadi uh, disebabkan itu naat hadir dalam mm. keadaan musanna. Yeah. Nak jadikan dia musanna just tambahkan ya dan nun sahaja. Mm -hmm. Okey. Contoh yang ketiga at-tasaqqu' uh, yu'addi ila al mashakil al-istima'. Ya. Okey, jadi al-masyakil adalah muannas. Okey, jadi al-ishtimaiyah pun kita kena tambah ta mabutah juga dekat belakang. Sama juga tashtariku at-talibatu an-nashitat, at-talibat adalah muannas, an-nashitat adalah muannas. Kemudian at-talibat ini uh, makrifah dan an-nashitat pun adalah makrifah juga. Baik. Sekarang kita tengok pula contoh naat sababi. Okey. Okay. okay ya tazul islam al adilatu qawaninuhu nombor 2 najahat al talibatu al mutawaffa walidaha yang ketiga ishtahara al baladu al mumtazuru asa'uhu yang keempat yabki al atfalu al masruqatu nukuduhum. setiap keempat-empat ni pattern dia berbeza-beza saya letak ya. supaya nak bagi uh, pelajar ataupun murid-murid nampak Betul. Uh, macam mana pembahagian-pembahagian dia mm -hmm. okey baiklah macam biasa, saya bolehkan kalau biru. Ya, ya tazul Islam, najahat at-taliba, ishtahara al-balad, ya baki al-atfal. Sama juga yang mana kalau biru ni namanya adalah man'ud. Objek yang kita nak describe kan, Yeah. Okey, kemudian yang sebelah dia yang kalau merah adalah na'at. Ad. Okey, ya tazul Islam al-adilatu qawaninuhu. Okey, maksudnya Islam itu megah, okey ataupun mulia uh, ataupun mulia Islam yang adil kalimah ya. iaitu uh, undang-undangnya. Okey di sini saya nak tunjuk sedikit Bila dalam naat sababi ni dahie uh -huh. eh, dia tak keempat-empat elemen kena sama dengan ma'utab dia lain. Kalau naat hakiki dia kena empat-empat sama. Okay. Tapi kalau naat sababi dua saja sama. Jadi saya tunjuk. Atau saya ambil uh, contoh yang biasa saja ya. Okey saya kata Ja'a al-talibu okey az-zaki akhuhu Okey, baik. Murid-murid, okey, kalau kita perhatikan di sini ya, eh, uh, telah datang pelajar lelaki itu yang cerdik uh, sedara dia. Mana manut dia? Okey, at-talib adalah manut. -hmm. Okey, kemudian naat dia adalah si az-zaki. Okey, cuma bezanya ini adalah naat sababi ya, eh. dia bukan naat hakiki. Okey, az-zaki dia perlu mengikut at-talib daripada sudut dua aspek sahaja. Okey, pertama adalah daripada sudut eh uh, ta'yin iaitu uh, makrifah ataupun nakirah. Mm -hmm. Jadi sekarang ni man'ut ada alif lam dia makrifah yeah. maka az-zaki kena ikut makrifah juga berbuat alif lam. Kedua benda yang sama adalah hukum i'rab dia. Okey, hukum i'rab perlu sama. Jadi at-talib di sini dia adalah marfu'. Ja'a at-talib. Kenapa at-talib ni marfu'? Sebab dia adalah fa'il. Mana tahu dia fa'il? sebab dia selepas ja'a. Ah. Okey, so dia M -m. adalah fa'il marfu. Maka man'ud adalah marfu, maka si azaki pun marfu. Dua sahaja dia perlu ikut. Okay. Na'at sababi, na'at hakiki empat-empat kena ikut, kena Ginsi, sama. sama. Jinsi, adat semulah. Ya, tetapi kalau na'at sababi hanya dua saja Ta'yin dan hukum i'rab. E okey. Lagi dua pula, okey yang pertama daripada sudut adat. Senantiasa dalam keadaan mufrad. Walaupun yang sebelahnya ini mufrad, musanna ataupun jamak, uh -huh. tetapi na'at sababi sentiasa mufrad. All the time kena mufrad. Okey dan kemudian daripada sudut uh, yang keempat adalah uh, jantina adalah lelaki uh -huh. perempuan dia kena follow akhuhu. Akhuhu okay. ni lelaki. Baik. Uh, maka kena az-zaki. Kalau saya kata ja'a at-talib, sini ada ukhtuhu, kakaknya, uh -huh. yang cerdik kakaknya. Jadi saya dah tak boleh guna az-zaki Ya? Saya akan kata Az-Zakiyatu Uhtuhu. Hmm. jadi, Na'at Sababi dia tak ikut empat-empat uh, lah. Yeah. Okay? Dia hanya ikut dua sahaja. Okay, baik. Itu Kemudian perbezaan Ustaz eh? antara Na'at Hakiki ya, dan betul. juga sababi. sababi. Baik. Okay. Seterusnya Ustaz. Uh, ini kita selalu bertanya kepada murid-murid mm -hmm. lah. Bila mereka dah faham konsep na'at, mm -hmm. pembahagian na'at, yeah. Uh, saya akan tanya soalan, hal yutabbak an-naat fil Qur'an al-Karim. Adakah konsep naat ad ini diaplikasikan, diterapkan, adakah Allah memang menggunakan naat di dalam al-Quran? Jawapannya adalah iya. Sebab memang itu adalah sumber kita, Betul. kan? Okey, hmm. jadi dai sendiri ada tak boleh tak bagi saya satu contoh yeah. di dalam al-Quran yang menggunakan konsep naat? Okey, apa yang pernah saya baca dalam Quran, saya terjumpa satu ayat wa a'tadna lil kafiri minhum azaban alima betul jadi betul ke ustaz yang di betul. hujung tu azaban alima betul jadi naknya di mana uh, na'nya ialah di hujung alima iaitu alima ha -ha. ma'nunya adalah uh, azaban, azaban. Uh, kita, kita tengok okay. eh kita tengok kejap mm -hmm. okey baik uh, tadi nai bagi ayat yang nombor dua tu Okay, okay. wahat tadi na Kafiri, kami uh, mm -hmm. nuhuma azab alima. Yeah. Okay. Jadi betul jawapan dah ini. Eh? Mm -hmm. uh, alima adalah naat. Siapa mana dia adalah azaban. Bermakna uh, azab yang pedih okay. ataupun azab yang dahsyat. Mm -hmm. Jadi kalau kita lihat Allah Subhanahu Taala sendiri mm -hmm. di dalam Al Quran telah menggunakan konsep naat ini. Uh, dan bersesuaian ada mutabakah antara yeah. manut dan juga naat hmm. eh uh, ada sudut a uh, natirah kedua-duanya nakirah kedua-duanya muzakkar dan sebagainya. Okey okay. baik ustaz jadi itu dua bahagian naat yang pertama naat hakiki dan yang kedua naat sababi. Kita rehat seketika jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam menengah atas. KPM Kalau kita lihat kepada takrif naat perlu selaras dalam empat aspek antaranya ialah pada i'rab. Jadi untuk segmen ini kita nak belajar bagaimana i'rab naat kerana saya yakin ramai lagi murid di luar sana yang masih lagi keliru bagaimana yang dikatakan i'rab naat adapun terbahagi kepada marfu, mansub dan juga majrul. Jadi jangan pening-pening. Untuk segmen ini, jom kita belajar bersama dengan Ustaz Firdaus. Tafadhal ya Ustaz. Okey baiklah. Okey, murid-murid sekalian, kita akan sampai pada uh, part i'rab. Mm -hmm. Part i'rab ni kadang-kadang pada pelajar dia orang rasa susah. Betul uh, Ustaz. Dia orang paling takut sekali <laughs> nak mengi'rab. Okey, tapi sebenarnya i'rab ni senang saja kalau yeah. kita faham konsep dia eh. Okey baiklah. Okey, i'rab benakti. Okey, baik. Ha, saya letak tiga bulatan dekat sini semua ada marfu ada mansub ada majrur pun ada bermakna mm -hmm. Na'at ini boleh menerima kesemua hukum i'rab. Dia boleh jadi marfu', okay. Dia boleh jadi mansub, dia boleh jadi majrur. Tak semua orang, tak semua tajuk dia dapat speciality macam ni. Mubtada mm. tak boleh. Betul. Mubtada marfu' je. Khabar mm -mm. marfu' je, Maflumbi mansub je. Yeah. Tapi na'at dan ada lagi tiga orang kawan dia, mm. dia boleh marfu', boleh mansub, boleh jadi majrur. Okey, yeah. baik. Okey jadi kaedahnya di sini saya kata al man'u marfu'an lakanan na'tu marfu'an seperti adik tadi tu nyanyilah lagu ni <laughs> Lau al man'u marfu'an lakanan na'tu marfu'an maksudnya yeah. apa kalau si man'u itu marfu' maka na'at pun kena marfu' hmm. okey jadi contoh saya bagi dekat sini adalah hazihi aymaratun aliyatun wa jamilatun okey tadi yang biru macam biasa biru tu adalah dia punya man'u dia hmm? merah tu alia tu dia adalah na'at Okey jadi ini adalah satu bangunan uh, yang tinggi dan cantik. Okey yeah. jadi perkataan Aliyah adalah naat kepada imarah. Okey. Uh, kenapa kita baca perkataan Aliyah itu dengan aliyatun? Uh, kenapa kita tak baca dengan aliyatan? Aliyatim imarah betul ke? Ya betul. Mm -hmm. Dia merujuk ataupun dia ikut si imarah, si manun. Yeah. Jadi mm -hmm. bila mana imarah tu marfuk, Aliyah pun kena marfuk. Okey. Jadi di sini sebenarnya murid kena tahu apakah hukum i'rab simanut baru dia dapat betul. Okay. I'rab hukum i'rab sinaat tu. Jadi macam mana dia dia nak tahu dia kena uh, kena tahlil ayat tu. Yeah. Okey jadi kita hazihi adalah apa? Kena tengok daripada awal. Hazihi jadi apa maka imarah akan jadi apa? Hmm. Okey jadi di dalam ayat ini hazihi adalah mubtada. Okey. Kemudian imarah ini adalah khabar dan khabar ini hukum dia adalah marfu. Okey dan marfu' tu yang kita nak copy. Kita nak ikut bawa dekat sinaat tu. Hmm. Maka di situlah dia akan jadi sama marfu' marfu' imaratun aliyatun. Kita tak baca imaratun aliatan. Hmm. Okey. Tapi kita murid-murid jangan uh, jangan kata uh, yang perlu sama adalah baris. Tak, tak semestinya baris baris itu sama. Okay, kita akan tengok nanti ada okay. contoh yang baris dia tak sama. Yang tepat adalah hukum Iqrab. Eh, eh? Jadi eh, manutnya adalah marfu, hmm. maka aliyah pun adalah marfu juga. Ya? Okay, kemudian, nombor dua. Okay, A'jabat ni manazirul bahri al-jamilah. Okay, maksudnya, aku suka akan uh, pemandangan laut yang cantik. Okay, A'jabat ni manazirul bahri al -jamilah. Jadi, manut dia adalah manazir betul hmm. kemudian naat dia adalah al jamilah okey kenapa kita baca al tu? kenapa tak baca jamilata jamilati hmm -mm. ah ha, maka dia tiru siapa dia ikut siapa manazir. dia ikut perkataan manazir Okey, sekarang ni kita kena tanya pula. Yeah. Kenapa pula si Manazir ni baca bagi depan Manazir tu? <laughs> Betul. Kan? Kenapa tak Manazir Manazir dan sebagainya? Yeah. Okey, jadi kita kena tahlil an, an, an uh, apa ayat ni. Tengok daripada awal. Jadi ajaba. Tengok pada ajaba. Ajaba ni apa? Ajaba adalah fi'il. Okey, nun tak ada apa-apa. Kemudian ya tu adalah maf'ulun bih. Kemudian Manazir adalah fa'il dia. Okey, dia adalah asas di dalam ayat. Okey, fa'il ni hukum dia apa? Fa'il hukum dia marfu'. Okey jadi disebabkan man'ut itu marfu maka hmm. na'at pun kena marfu sama. Jadi itulah sebabnya kita akan baca al tu. Okey jadi dia telah mutabaqah daripada keempat-empat aspek. Hmm. Okey. Okey contoh yang ketiga kita kata tataqaddamu Malaysia al-mutanawwi'u sukkanuha. Okey ini saya letak contoh na'at sebab di sini. Okey maksud dia apa? Malaysia maju, uh, uh, maju negara Malaysia yang berbagai-bagai penduduknya ataupun rakyat dia. Okey. Hmm. Sama juga Malaysia masih lagi adalah uh, man'ut dan al-mutanawwi' adalah na'at ad dia dan uh, daripada sudut hukum i'rab na'at kena sama dengan man'ut hukum i'rab. So kita kena tengok Malaysia. Apakah hukum i'rab untuk Malaysia? Jadi nak tahu kita kena baca daripada awal Tata tatataqaddam dia adalah jumlah fi'liyah sebab bermula dengan fi'il. Mm -hmm. Jadi Tata tatataqaddam adalah fi'il mudhari' maka Malaysia akan jadi fa'il. Selepas fi'il mesti fa'il. Fa jadi fa'il hukum dia marfu'. Mm -hmm. Marfu' itulah yang kita nak bawa letak dekat sina'at sababi ini juga yeah. maka dia pun marfu'. Maka bacaan dia akan jadi al-mutanawwi'u dam. Malaysia tu dia berakhir dengan huruf inlah jadi tak mm -hmm. nampak yeah. tak nampak dia punya sebutan dia tetapi mm -hmm. sebenarnya ada okey almutanawi uh last dia jelas mm -hmm. ha, baris hadapan yeah. okay. ini adalah contoh marfu' lah okey baik okey jadi cabarannya ustaz murid dia perlu tahu apakah man'ut tu ya eh? marfu ataupun sebagainya. Betul. Betul. Dia kena tahu Man'ud tu hukum i'rab dia apa. Jadi mm. di sini untuk ketiga-tiga uh, perkataan aliyatun, aljamilatu, yeah. almutanawiu i'rab mm -hmm. dia sama iaitu naat marfu wa alamatu raf'ihi ad-dammah az-zahirah. Masya-Allah. Ah. Ha. Okey, selesai mm -hmm. untuk marfu. Okey, kita tengok pula macam yeah. mana kita nak i'rab kalau dia berada dalam keadaan nasab, okay. eh dalam keadaan mansub. Okey, ini kaedah dia. Kalau kan al-man'u tu mansuban, la kana na'tu mansuban. Eh kalau si man'un itu mansub, maka na'at pun kena mansub Mansur. sama. Okey, contoh yang pertama saya tulis di sini, jahazat al-ummu wa aidi al-ladhidatha. Eh maksud dia apa? Ibu ya ha, menyediakan makanan ataupun hidangan uh, hari raya eh uh -huh. al-ladhidah yang lazat, yang sedap. Okay, jadi biru adalah man'ut, wajabat adalah man'ut, al-lazizah adalah naat ad dia eh. naat biasa saja. Dia adalah naat ad hakiki. Jadi sekarang kita nak decide uh, apakah hukum i'rab al-lazizah? Dia yeah. perlu ikut hukum i'rab si man'ut. Mm. Man'utnya adalah wajabat. Wajabat di sini, siapakah wajabat di dalam ayat ini? Jadi kita baca daripada awal. Yeah. Jahazat adalah fa'il. Al-Ummu adalah fa'il, maka wajabat adalah mafulumbi. Maf Dan mafulumbi, hukum dia adalah Mansur. mansub. Dan mansub itu kita nak ambil, bawa letak kat sinaat, maka sinaat pun dapat man'ut juga. Yeah. Dan dia mansub bil fata baris atas, maka kita akan baca dengan al-lazizata. Nampak tak murid-murid? Saya ada cakap tadi mm -hmm. uh, jangan cakap baris tu kena sama betul? tak semestinya dia tengok beza, ini kan? contohnya mm -hmm. Wajah ta dah baris bawah alaziza dah baris atas pula yeah. jadi dia tak sama jadi jangan cakap alamat i'rab yang kena sama tetapi hukum i'rab yang kena sama mm -hmm. okey kalau uh, alamat itu sama kebetulan betul kebetulan saja okey mm -hmm. okey jadi sini wajabat mansub bil kasrah kemudian alazizah mansub bil, bil fathah az-zahirah Okey, kemudian contoh yang kedua adalah irtafa'a, yeah. iktisadul balad irtifa'an ijabiyan. Okey, jadi ijabiyan adalah naat. Kepada siapa? Kepada irtifaa'. Yeah. Okey, jadi macam biasa sama juga. Mm -hmm. Nak tahu hukum i'rab si ijab ini, apakah hukum i'rab si tadi? Nak tahu hukum i'rab si Baca daripada awal. Mm -hmm. Okey, irtifaa' adalah fa'il, mm -hmm. iktisad adalah adalah fa'il wa huwa mudaf eh. dalam masa yang sama dia juga adalah mudaf yeah. maka al balad adalah uh, mudafun ilaih kemudian irtifaq ni siapa pula ni mm -hmm. Uh, dah habis baca dah tak dapat dapat <laughs> uh, dalam uh, tingkatan lima sebenarnya kita ada belajar eh? Uh, yang dinamakan sebagai maf'ul mutlak ya yeah. okey maf'ul mutlak dia ambil daripada uh, fa'il fa yang berada di hadapan mm -hmm. dia berada dalam keadaan masdalah mm -hmm. jadi irtifaan Okey jadi irtifaan di sini adalah maf'ul mutlaq mansub. Okey, jadi apa yang kita nak ambil? Adakah nak ambil bil fatah? Tak, kita nak ambil mansub tu. Betul. Jadi bila mana irtifaan itu mansub, maka ijabian pun mansub. Yeah. That's why kita akan baca ijabian. Tak mm -hmm. baca hmm. ijabiyun, ijabiyin tidak. Eh tengok Manuk dia tu hukum Arabnya apa? Mm -hmm. Okey, kemudian yang ketiga contoh yang saya bubuh di sini adalah nala atulabu darajatan mumtazatan. Okey pelajar-pelajar telah memperoleh keputusan yang cemerlang illa kecuali mm -mm. taliban muhmilan kecuali seorang pelajar yang cuai mm. eh, yang leka yang malas ya. Yeah. Okey jadi muhmilan di sini adalah naat kepada taliban maka taliban adalah manut. Okey jadi nak tahu muhmilan nak dibaca macam mana tengok pada si manut tengok pada taliban uh, apakah kedudukan taliban di dalam ayat yeah. dia adalah maful mutlak -ma Maful mutlak, hukum dia adalah mansub. Dan mansub ni kita nak apply juga kepada muhmilan. Dan kita akan baca muhmilan dengan baris atas. Mm -hmm. Mansub bil fathah al-zahirah. Eh, taliban muhmilan. Okay, jadi, untuk mengikrab, uh, mendapatkan satu jawapan ikrab yang penuh bagi perkataan yang saya bolehkan kalau merah. Eh. Al-Lazizah. al uh, al ini uh, saya silap. Ikut, eh. Okay, Al-Lazizah, Ijabian dan juga muhmilan. Okey, i'rab dia adalah naat ad mansub wa alamatu nasbihi al fathah az zahirah. Okey. Okey, okay. right. Selesai marfu, mm -hmm. selesai mansub, yeah. kita tengok yang ketiga. Okey, Ustaz. Okey, okay. majrur. Okey, baiklah. Majrur sekali lagi laukan al man'ut majruran la kana na'at majruran. Senang je eh. Bila man'ut itu majrur, yeah. na'at itu majrur. Betul. kadang, kadang budak ni bila kita ngajar kan dia kata senang je ustaz, senang je ustaz kan. <laughs> Tapi bila dalam periksa tu kan, Susah pula. Jadi susah. Uh, tak faham. Okey, baik. Uh, contoh ayat yang pertama. Ya. Yeah. Izdahamat asyawari'u bisayarati okay, bisayarati almutanawwi'ati. Okey, jadi maksud dia adalah jalan raya, asyawari' ni jalan raya sesak. Okey. Eh, crowd. Dengan apa? Dengan kereta-kereta yang berbagai-bagai. Macam-macam jenis. Mm -hmm. okay, jadi, Al-Mutanawiyah adalah na'at ad ataupun sifat kepada As-Sayyarat. Okay. okay. Uh, ayat nombor dua. Al-Yadu Al-Ulya. Tangan di atas. Ha, ini kita selalu dengar eh, mm -hmm. uh, perumpamaan ini. Khairun. Lebih baik. Min Al-Yadi Sufla. Okay, daripada tangan yang berada di bawah. Mm -hmm. okay, contoh yang ketiga. U'linat. Nati jatuh al-ikhtibari al nihai Maksudnya adalah Uh, keputusan peperiksaan akhir telah dikeluarkan ataupun telah diumumkan. Yeah. Okey jadi yang kaler merah ni al-mutanawiah asfufla nihai adalah naat ad kepada yang kaler biru as-sayyarat aliyat dan juga al-ikhtibar. Okey cuma di sini kita nak tahu macam mana kita nak sebut perkataan ini bagi hmm. atas bagi bawah ataupun depan. Yeah. Okey jadi al-mutanawiah nak tahu tengok pada tengok pada simanud. Manud adalah as-sayyarat Maka as di sini marfu' ke mansub ke majrur? Baca daripada awal. Yeah. Izdihamat adalah fi'il madi, ya. Yeah? Kemudian asyawari as adalah fa'il dia. Betul. Ba di sini adalah huruf jar, maka as adalah isim majrur. Senang saja pelajar-pelajar, murid-murid mm -hmm. memang tahu. Ya. Yeah nampak je rufja selepas rufja mesti isim majrur. majrur isim majrur hukum dia adalah majrur mm -mm. jadi kita ambil majrur di sini apply dekat naat juga maka Al-Mutanawiyah pun dapat majrur bil kasrah al zahirah yeah. juga sama juga dengan al -Yadu al ulia khairum minal yadi sufla tangan di atas lebih baik daripada tangan yang berada di bawah cuma apa perbezaan kalau uh, kalau hakim boleh nampak di sini yeah. pada perkataan as-sufla apa beza dengan almutanawiah dengan An-Nihai ini As-sufla ni dia hmm. macam lain sikit betul. sebab dia berakhir dengan ya alif maksurah hmm. eh dia alif berakhir maksura. dengan dia ada huruf illah betul jadi bila perkataan itu berakhir dengan huruf illah eh, dia lain sikit macam mana tu ustaz okey dia okey irab eh, dia akan jadi okey saya letak sufla saja okay. sebab dia je yang lain okey as-sufla <laughs> naat majrur wa alamati jarrihi al kasrah al muqaddarah. Okay. Tadi kita do'i Arab zahirah zahirah ha, zahirah betul. zahirah. Sama eh. Okey sekarang ni nama dia muqaddarah. Okey kita akan bubur muqaddarah ni kenapa? Sebab dia berakhir dengan huruf illah. Senang saja. Okay. kalau tadi-tadi contoh kita tengok al mutanawiati ha. dia berakhir dengan ta, ta jelas. Betul? Ah dia hmm. ada huruf sah eh maka Arab dia kita cakap fatah zahirah dammah zahirah mm -hmm. ataupun kasrah zahirah yeah. tapi kalau perkataan itu berakhir dengan huruf ilah alif waw ya mm -hmm. maka dalam i'rab kita kena sebut al muqaddarah okey ha, macam tu Okay. Sementara itu, Al-Mutanawiyah dan juga Al-Nihai dia macam biasa saja. Mm Arab -hmm. eh, dia akan jadi Majrur Bil Kasrah Az-Zahirah. Eh? Untuk Al-Mutanawiyah, untuk nombor satu dan juga mm -hmm. nombor tiga Al-Nihai. Okay. Yeah. Nombor dua sahaja. Nampak je perkataan tu kat belakangnya tu ada mm -hmm. Alif huruf Ilah. Yeah. Maka ini mesti uh, Al-Muqaddarah. Okey okay, Ustaz. Okay. Uh, kalau kita tengok uh, pada contoh Naat Sababi iaitu yang kita dah belajar tadi hmm. jaani rajulun karimun akhuhu apa i'rob pada perkataan akhuhu sebenarnya ustaz okey pada perkataan selepas na'at sababi hmm -hmm. Okay. itu soalan yeah. hakim kan hmm -hmm. Uh, dia boleh jadi dua sama Baik. ada fa'il ataupun naib fa'il kita tengok pada uh, na'at sababi itu okey okey na'at sababi, na sababi itu sama ada uh, kita tengok dia sebagai um, isim fa'il mm -hmm. dia berada dalam bentuk apa isim yeah. fa'il ataupun isim maf'ul okey contoh uh, saya kalau saya back bolehkah okey boleh ustaz ustaz tekan atas atas ya eh? mm -hmm. jadi dia bergantung kepada uh, sebelumnya ustaz eh ya betul mm -hmm. okey kalau kita lihat pada kalimah okay, nombor tiga. eh tataqadamu mm malizia almutanawiu sukannuha okey jadi nak tahu uh, apakah maukin eropsi sukan ni mm -hmm. kita kena tengok al mutanawi al mutanawi ni dia berada di dalam bentuk isim fa'il ya eh, fa fiil dia adalah tanawa, isim fa'il dia adalah al mutanawi okay? yeah. selalunya eh, uh, hakim eh mm -hmm. kalau sesuatu fiil itu menjadi uh, menjadi fa'il mm -hmm. apa penyebab dia penyebab dia adalah fiil okey baik jadi itu antara cara bagaimana kita nak airok perkataan aku. Baik, kita nak berehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah atas. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Muhammad Fidaus Mazani kita belajar tentang al-Qaratul Arabiyah al-Muasirah dan untuk segment ini kita nak fokuskan kepada tadribat. kan Ustaz? Betul. Tafaddal Ustaz. Selesai tadi murid-murid kita dah faham konsep. Ya. Yeah. Kita dah tahu dia ada dua jenis. Eh kita dah tengok contoh-contoh dia dan bagaimana nak erap dia. So kita nak tengok sejauh mana kefahaman murid-murid. Okey di dalam bab anaat -an inilah. Ya. Yeah. Okey baik. Okey, ini contoh imla al farag al ati bin naati al munasib. Okey, isi tempat kosong tu. Okey, dengan naat yang bersesuaian. Selalu ini dia akan bagi pilihan jawapan lah. Okey, so ini adalah pilihan jawapan dia. Amilu <tuh> al dot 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 ahsan muamalah. Okey, so kita nak letak apa ni, Hakim? Okey, jom kawan-kawan bantu saya. Ah. Hmm, al karimu al karima al karamu al, al kiramu kirama. al kirama. Saya rasa hmm. Al-Kiramah. Betul ke Al Ustaz? Al-Kiramah. Satu, dua, tiga, empat. Empat. Yeah. Ya. Okay, yang kita terakhir Tengok. Ustaz. Okey. Yang terakhir. Yang keempat. Harapnya betul lah. Okey. Alhamdulillah. As-Santa. Maksudnya, Da'i eh, faham. Hmm. <laughs> Okey. Baik. Jadi, kenapa Al-Kiramah? -Al yeah. Ya. Okey. Kita kena tengoklah. Mm -hmm. Milu ni maksudnya uh, layan lah. Eh. Baik. Uh, Abdul Yuf ini adalah tetamu-tetamu. Dia tetamu. Tetamu. adalah jama'. Eh. Mm -hmm. Jadi, kita tak boleh guna Al-Karim. Ini okay. mungkin ada pelajar yang tak tahu bahawa mm -hmm. mufrad dia Karim, jamak dia adalah Kiram. Yeah. Sebab tu kalau kita selalu dengar budak pidato bahasa Arab dia kata apa tahu? Uh, ayuhad du'uf al-kiram. Betul. Uh, dia tak cakap ayuhad du'uf al-karim. Mm -hmm. uh, sebab nanti tak balance. Yeah. Jadi bila nak guna Karim kalau dia mufrad, mufrad. kalau kita guna daif. Baik. Daif baru jadi Karim. Okey, tapi disebabkan dia letak jamak duyuf, kena pun jamak jugalah tak boleh Karim, jadi Kiram. Dan kenapa atas? Kenapa baris atas mansub bil fata sebab mansub dia pun adalah mansub, mansub juga. Yeah. Amilu adalah fa'il, fa Abdul Yuf adalah maf'ul mm -hmm. Okey, kemudian maf'ul bih mansub. Mansub tu kita akan letak dekat al-kiram juga. Okey, pandai. Baik. Alhamdulillah. Okey, baik. Soalan yang kedua. Okey, mm -hmm. masih lagi soalan yang sama eh. Kehendak soalan yang sama eh, isi tempat kosong. Mm -hmm. Okey, lam ya'mal al-dot dot dot bintuhu. Okey, so ini uh, pilihan jawapan dia. Okey, Hakim. Okey, yang hmm. ni saya kurang jelas Ustaz. Uh, saya rasa al-maridu. Al-maridu. Okey, kita tengok lam ya'mal al-ab maksudnya bapa tidak bekerja, hmm. tidak bekerja bapa itu yang okey sakit anak perempuan dia. Bapanya tak sakit. Okay. Anak perempuan dia yang sakit. Jadi, seperti saya cakap tadi, hmm. kita tengok si fa'il ni lelaki ke perempuan? Jangan lihat pada Jangan ayahnya, lihat pada bapaknya, eh, tengok anak perempuan ini. dia. Okey, jadi anak perempuan dia anak perempuan kan? Betul. Jadi dia adalah muannas. Jadi kena okey jawapan dia adalah okey salah. Tak apa, hampir-hampir. Hampir-hampir <laughs> jawapan. Okey, okay, kalau kata al maridu, nanti, ah, bapak dia sakit. Ah, yeah. bapak dia tak sakit. Eh, hmm. anak perempuan dia sakit. Jadi kita tambah ta marbutah, hmm. al maridotu. Oh, jadi okay. murid-murid kena baca soalan tu bagi habis ustaz eh. Bagi habis. Yeah. Tengok siapa sebenarnya yang dimaksudkan. Okey. Okey. Baiklah seterusnya soalan yang seterusnya. Ah ni soalan bentuk soalan yang lain. Istakhrij an-na'at ma'a zikri naw'ih. Keluarkan na'at mm -hmm. dan berserta sebutkan jenis dia. Okey, baik. Ta'ajjabtu bi zakai 'aliyyin ma'a akhlaqihi al-hamidah. aku kagum eh mm -hmm. ataupun terpegun yeah. dengan kecerdikan si Ali ini beserta akhlaknya yang terpuji. Baik. Ha. Okey, manakah na'atnya? Kalau kita lihat, akhlaqihi itu man'un. Mm -hmm. uh, na'at hamidah, ya ustaz. Okey. Jadi, na'at apa ini? Uh, na'at hakiki. Na'at hakiki. Kita tengok apa mm -hmm. kata jawapan. Mm -hmm. Betul. Okey, okay, alhamidah adalah mm -hmm. na'at dia dan na'at apa? Na'at hakiki. Kadang-kadang uh, uh, pelajar dia akan confused tau. Yeah. Sebab dia dah nampak dalam na'at sahabat ini mm -hmm. ada isim yang ada... Yeah ada domir dekat belakang hmm. jadi sajalah letakkan akhlaqi <laughs> ni kan nak tengok dia jawab okey okay, tapi kalau kita faham betul-betul <tuk> kita akan dapat dia tak ada orang kedua pun dalam betul. ayat ni memang dia saja so ini adalah naat hakiki. Okay. yang terakhir ustaz okey kemudian <tuk> Ayin hukmul i'rab lil kalimah al atiya tentukan hukum i'rab Okay, uh, yang sahuni Arjul Zu khibratin wasiatin. Okay, uh, telah menas uh, menasihati aku seorang pemuda uh, yang uh, memiliki pengalaman yang luas. Yeah. Okay, jadi yang digariskan adalah pada kalimah Zu. Okay, jadi soalan apaku, apakah hukum era si Zu ni? Marfou ke mansuk ke majlur? Man, marfou, marfou, ahsanta, yeah. tak betul, okay? Yeah jawapan dia adalah marfu'. Senang saja. Okey, zu adalah marfu'. Kalau mansub za. Ya. Yeah, Kalau majrur adalah zi. Okey, okay. senang saja. Baik ustaz. Jadi kita sudah berada di penghujung rancangan. Bagaimana ustaz menilai prestasi saya hari ini, ustaz? Silakan. Uh, baik. Uh -huh. Okey, alhamdulillah uh, dapat memahami okey daripada awal lagi pertama adalah takrif yeah. okey kemudian mm -hmm. uh, jenis pun dapat yeah. difahami dengan baik mm -hmm. okey kemudian uh, bagaimana nak irap pun jelas yeah. okey uh, saya ada nyatakan tadi mm -hmm. daripada sudut uh, zahirah dan That's juga mukaddarah perlu dinyatakan okey uh, dan dapat difahami dengan baik daripada yeah. awalnya mm -hmm. sehinggalah ke hukum irap Okey, baik. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Fidaus dan di manakah murid-murid kita boleh dapatkan bahan rujukan pembelajaran, Ustaz? Okey, jangan risau murid-murid. Okey, bahan-bahan rujukan, okey, anda semua boleh dapatkan di pelantar delima KPM. Okey, okay. baik. Terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Muhammad Fidaus Mazani juga kepada murid-murid yang sudi menonton. Saya doakan anda berjaya dunia dan akhirat. Saya Luqman Hakim. Mohon izin undur diri. Ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.